الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أذل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين قال إلا جلد الكلب والخنزير وما تولد منهما أو من أحدهما مع حيوان طاهر فلا يطهر بالدباغ إلا جلد الكلب يعني استثناء من الجلود استثناء من الجلود kata musannif wa juludul maitati tathuru بالدباغ dan kulit-kulit bangkai itu jadi suci dengan samak. Semua kulit-kulit bangkai kecuali kulit bangkai kulit anjing dan babi. Nah, tadi dia kata kulit bangkai umum semua kulit-kulit bangkai. Apa? Kulit bangkai umum semua kulit-kulit bangkai jadi suci dengan sebab sama kecuali ni dia nak istisna kan daripada kulit bangkai tu yang mana maknanya tak jadi suci dengan sebab sama kecuali kulit anjing dan babi dan barang apa yang tawallada minhuma yang lahir daripada kedua-duanya daripada anjing dan babi au min ahadihima atau yang lahir daripada salah satu daripada kedua-duanya au man tawallada min ahadihima ma'a hayawanin tahir yang lahir daripada salah satu daripada kedua-duanya salah satu tu berserta dengan hayawanin tahir nak kata anjing dan babi buat dengan binatang yang tahir maka anak tu ikut yang akhas yang paling hina yang paling rendah fala yathuru bidibah maka tidaklah jadi suci ia dengan sebab sama sebab sama ni penting sebab nampak macam bab ni seolah-olah tiada apa-apa sebenarnya bab ni walaupun nampak macam tidak ada apa-apa sebenarnya dia ada kaitan dengan bab-bab yang dia ada kaitan dengan bab-bab yang lain. Ini ada nak tulis lebih sikit lah hubungan menyamak kulit binatang dengan bab-bab yang lain. Pertama, pada bab muamalat, kulit yang telah disamak boleh dijual beli. Nampak dia ada kaitan dengan bab muamalat. Sebab har apa ni tidak sah jual najis. Tidak sah jual najis. Adapun jual sesuatu yang mutanajis, hukum dia boleh dengan syarat boleh nak disucikan. Boleh nak disucikan. Jadi yang al-a'yan an-najisah ni asalnya najis. Tapi kemudian dengan sebab sama dia beralih, dia berubah jadi suci. Bila jadi suci sah untuk kita jual beli walaupun belum dibasuh lagi. Sebab dia boleh dibasuh. Sebab syarat dia boleh dibasuh. Yang kedua pada bab jinayat, kulit yang telah disamak apabila dicuri boleh dipotong tangan pencuri. Nampak ada kaitan dengan bab jinayah. Dan yang ketiga pada bab pusaka, kulit yang telah disamak boleh dipusakakan. Jadi termasuk dalam harta yang diwariskan, yang diwarisi.
illa jild al-kalb istisna min al-julud wal kalb ma'khudhu min at-takli wa huwa mubah wa yujamu ala aklub wa kilab wa yujamu aklub ala akalib wa yujma'u kilab ala kilabat wal khinzir ay wa illa jild al-khinzir yani law furida lahu jildun wa illa fala jild lahu wa sya'ruhu fi lahmihi kama nukila an sahibil iddah wa qila huwa naw'an naw'u jildin wa naw'un la jilda lahu wa kalamul musanni mahmul ala ahadihima wal khinzir ma'khudh minan wani khanzarah ka naw ta'ut pasti wa hiya al quwwah wa yajma'u ala khanazir. Yang ni kalau difardukan dia ada kulit lah, dia kata tak ada kulit. Law furida lahu jildun wa ila fala jilda lahu wa sya'ruhu wa sya'ru fi lahmihi. Dia punya apa? Dia punya hak apa? Hak warna merah, hak warna pink. Dia punya tu kot. Bukan kulit. Ha? Dia punya macam isi sekali ya. Kulit tak ada. Dia punya tu hak dalam dah. Oh. Allahu a'lam. Wa sya'ru fi lahmihi, nampak? Wa sya'ru fi lahmihi. Mungkin isi tapi isi tahan lah. Bukan macam kita lah. Sampai daging kot. Ha? Daging-daging lah. Isi lah. Wa ma tawallada minhuma ay ka'an ahbala khinzirun kalbatan. Aw kalbun khinziratan. Wa ma tawallada minhuma la yatahuru jilduhu bil-dibakh ka'aslihi. Wa ma ahsana qawla ba'dihim. Iza taba aslul mar'i tabat furu'uhu wa min ajabin jadat yadu syauki bil apa ni? Wardi. Dah tak tahu, tak ada ni. Wa qad yakhbusul far'u alladhi taba asluhu. Liyadhhar sirru Allah fil aksi wat tardi. Ya taba asul mar'i tabat furu'uhu. Baik, wa min ajabin jadat yadu syauki bil wardi. Jadat maksud apa? Jadat yadu syauk bil ward. Tak faham bah. Waqad yakhbusul far'u alladhi taba asluhu, dan terkadang jadi buruk furu' yang mana asal dia baik. Yazhar sirrullahi fil aksi wat tardi. Cuba baca. Baca lah. Tuh, tak baca lah, tak ada. Ha? Tak ada ni. Dah, tak ada? Tak ada kot masa. Tak baca lah, tak ada kan. Saya kata tak ada kot. Aw min ahadihima ma'a hayawanin tahikan ahbala kalbun aw khinzirun syatan. Fama tawalla bihuma la yatahuru jilduhu illa bidibaq taba'an li akhassil aslayn. Kama fil qa'idatil masyhurah. Wahia, ini pun tak tahu ni. Yatba'ul far'u fintisabi abah. Fintisabin abah. Wal-ummu fir-rik. Rik-rak-rik. Wal-hurriyah. Wal-zakatul akhaf. Wal-din. Wal-dinu a'la. Wal-ladhi ishtadda fi jazain wadiyah. Wa-akhassul aslaini rijsan wa dhabha. Nikahan wal wa nikahan wal ak boleh ni wal akli wal udhiyah yani fa yattaba'u al walad fi an nasab wa tawabi'ihi abah. Pada masalah nasab, anak tu ayah dia. Ha?
Kok ayah dia? Waitba'u ummahu firrik in kanat raqiqatan walau kana abuhu hurran illa in kana min amatihi au amati far'ihi. Situ min itu. In kana min. Ha, tak tahu apa dia? In kana fi. In kana fi amatihi au amatin au amati far'ihi. Au أو إن كان في أم إن كان في أمته أو أمة فرعه هذا أو من أمة غر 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 غين رو هذا غر masalah nasab di kuliah. Ya tabau al-far'u fi intisabin abah wal umma fi ar-rik wal hurriyah. Wazakatul aqaffa wad dinul a'la. Dari istana fi jazain waliyah. Wa akhassa al-aslain jitsan wa dhabha kahan. Jadi fa yatba'ul walad fi nasab wa tawabi'uhu, dan apa pun yang ikut walad tu abah anak-anak dia, tapi dia ikut mak dia dari segi jadi hamba. Kalau sekiranya mak dia tu hamba, walaupun ayah dia tu orang merdeka, maknanya mak merdeka, mak hamba, ayah merdeka, dapat anak dari segi nasab, nasab ke ayah, tapi dia tu kira hamba juga. Illa in kana amatihi, amatihi siapa? Amatihi ayah dia. Amatihi, amati suami dia. Yes, sir. La in kana amatihi. Masalah istisna ni illa in illa in kana al walad ke min amati amati abihi daripada apa, daripada hamba ayah dia au amati far'ihi, amati far'i abihi, kecuali kalau
anak yang didapat daripada apa ni, daripada amah tu, amah ayah dia. Ataupun amah bagi ayah ayah dia. Dada furuk daripada ayah dia tu, anak ayah dia. Anak ayah dia, ayuh. Anak ayah dia. Anak ayah, anak dia ada hamba. Ayah dia watik hamba anak dia. Ya. Jadi anak kata illa in kana, in kana alwalad tu min amatihi, min abati, ayah dia. Ayah dia. Maksudnya ayah dia ada hamba. Hamba. Ayah dia watik hamba dia lah. Ayah watik hamba dia. Watik watik hamba dia dapat anak. Itu tak jadi, dia tak ikut mak dia lah. Ikut. Okey. Ataupun hamba amati, tu au au in kana alwalad min amati far'ihi, min amati far'ihi, far'i abihi. Maksudnya datuk dia lah. Okey. Ai far'i kalau huruf kan kan. Tak usah tak domero. Buat masalah nampak. Ha? Kalau buat masalah nampak. Aw amati far'ihi. Aw kana alwalad min amati. Amati. Illa in kana min amati, in kana alwalad min amatihi. Walau kana abuhu hurran, illa in kana, kata in kana al-ab min amatih, tak kena. Jadi jika ayah tu daripada amah, daripada amah tu, tak kena. In kana al-walad min amatihi, amati al-ab. Far'ihi di wadik dia, far'i abih. Au amati far'ihi, ataupun anak tu daripada amah, daripada furung ayah dia. Furung ayah dia, anak pada ayah dia lah. Anak pada ayah dia. Anak pada ayah dia tu ada hamba. Maknanya saudara dia lah, ada hamba. Ayah dia watik. Watik hamba anak dia. Watik hamba, hamba anak dia. Dapat dia. Boleh. Harta anak. Au. Tak boleh tengok tu. Au min amatin. Kalau ghar ni tipu kan. Tipu daya. Ghurra bihurriyatiha. Au dhannaha zaujatahu al-hurra aw amatahu. Ini masalah-masalah tak jadi ni. Apa biar aku dulu. Kita tengok balik. Wa yatba'u ummuhu fil hurriyah in kana kanat hurratan. Kalau kana abuhu raqiqan. Kalau kana abuhu raqiqan. Itibaran bi ummi. Itibaran bi ummi. Alhamdulillah. Yarhamukallah. In kana ka raqiqan itibaran bi ummi. In kana hurratan law kana abuhu raqiqan. Ya hadu. Wa yatba'u fi zakah al akhaffa. Wa talaw tawallada ni taqwara ni taulah. La talaw tawallada baina baqarin wa ibilin. Zakah zakat al baqar di anna al akhaff. Ni ma'ruf. Ya. Law tawallada baina zakawiyyin wa ghairihi wa ghairi zakawin. Fala zakata i'tibaran bil akhaf. Zakawi. Zakawi. Binatang yang kena zakat. Binatang kena zakat, buat binatang tak kena zakat. Tak ada zakat lah. Kira al akhaf. Wa yatba'u fid dain ad-din
ad-din wa'id ma'ufiddin al-a'la masalah anak ikut pada agama. Kalau tahu ada benda musibah kafirah, bahawa muslim yang ada Islam, yang ada wala ilah alaih wa tiba'ul asyadda fil jaza fil jaza ada balasan hukuman. Kalau tahu ada benda makulin barriyin wa apa ni wahsyiyin baina barriyin wa wahsyiyin kalau tahu ada baina makulin barriyin wa ni wahsyiyin wa satu ada baina makulin baina makuli makulin barriyin wahsyiyin ayo wa ghairihi wa ghairi makulin wa atlafahu al muhrimu dhammanahu dhaminahu dhaminahu ini ku asyad fil jaza kalau tahu lada baina makulin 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 barri makulin binatang yang makulin yang dimakan barriyin wahsyiyin darat bak makan lauk tak apa nak buruk datang lauk makulin barrijin wahsyin wa ghairihi wa ghairi wahsyin lepas tu ni ikut asyad kena blok kena domain ni kak macam mana antara ni masalah kena apa kena dam ni lah masalah dekat kena denda dekat buat haji ni jadi kan dalam ihram dan ihram tak boleh berburu tak boleh berburu tu pun ada ni maknanya binatang yang apa wahsyi. Kalau wahsy, kalau jinak dia yang wahsy je sah. Yang wahsy kan yang jinak yang wahsy je sah. Kalau wahsy jadi jinak pun tak kira kan tak silap lah. Tengok balik. Jadi kalau antara wahsy dengan tak wahsy, itu dikira yang asyad lah. Kira yang wahsy juga. Dominahu juga dengan domah juga. Kena tahu mana kalau dia apa atlafu macam dia ni buah mubati kenapa kan satu kan wahsyi wafidiyah syait fil jazak wafidiyah kalau tahu lada baina kitabiyin wa majusiyin wa qatil syaksun fidiyatuhu diyatul kitabi masalah dia, kena banyak dia. Antara kitabi dengan majusi yang lebih asyad, asyad yang lebih kuat lah kitabi. Agama kitabi dengan majusi, kitabi dia kitab. Majusi tak ada apa semua hafi. Dia tu kitabi wa misluha al tidak tahu. Ghurrah apa? Tidak tahu. Wa yatba'u akhas al aslain fi najasah. Kama huna. Di sinilah. Kama huna wa fi dhabhi dan pada dhabh fala tawallada bainaman tahillu dhabihatuhu ka kitabiyyin wa man lam tahillu dhabihatuhu ka wasaniyyin lam tahilla zabihatuhu maknanya fi dhabh pada masalah sembelihan anak yang anak tu lahir daripada orang yang seorang tu dihalalkan sembelihan dia seperti kitabi seorang lagi tak dihalalkan sembelihan dia wathani semua patung sembelihan itu kira tak kira tak ini atas pada atas ni wa'idba'ul asyad tak ni wa'idba'ul akhas al-asbay okay. Yang paling ni ini kan masalah asyad ni paling ambil bawah lah yang paling keji antara dua asal ni asal dia lain asal dia kitabi ni asal dia zabihah dia pun kahwin dua tu anak dia tu sembelihan dia tak kira wafin nikah wafin nikah
Kalau tawallada baina man tahillu munakahatuhu kitabi wa man tahillu munakahatuhu kawasani lam tahillu lam tahilla munakahatuhu. Ya. Kita tak boleh. Jadi nampak sini kalau Nasrani dengan Kitabi, kan Nasrani dengan Yahudi tak apa, sebab kedua-dua Kitabi. Okey. Yang orang Islam boleh kahwin dengan dia. Hmm. Sebab sekarang ni orang Islam tak boleh nak kahwin ni. Baik ikut yang akhasul aslain. Wa fil akli, kalau tawallada baina makulin wa ghairihi wa ghairi makulin lam yahilla akluhu. Yang akhasul aslain fil akli. Ha, ni kena buat ni, kena buat petah minda lagi ni balik, so balik. Wa fil udhihati wa fil udhiyah, dan juga pada udhiyah. Falau tawallada bainama yudhha bihi wa ma la yudhha bihi lam tajuz at-tadhiyatu bihi, ataupun lam tujzi, lam tujzi ajza'a yudhna tujzi, lam tajuz at-tadhiyatu bihi, tak boleh nak sembelih dengan dia. Maknanya binatang yang lahir daripada binatang yang disembelih buat udhiyah dengan binatang yang tak dibuat udhiyah. Walaupun kita kata binatang tu boleh dimakan. Tak boleh. Namisluha al-aqiqah. Itu juga aqiqah kan, ikut-ikut dia tak boleh nak guna untuk aqiqah lah. Bapa baca kat sini terus, wasyamila kalamu syarih. Ya, tak baca. Wasyamila kalamu syarih ma law kana al-hayawanu tahir adamiyan. Kama law ahbala kalbun adamiyatan. Fal-waladu najisun. Ikut akhasu aslain. Walau kana ala suratil adami, naam, yufa anhu. Hakadha qala Syekh Ibn Hajar wa mu'tama'in al-Rumi anhu tahirun lakinnahu ala suratil adami. Nah, ini maknanya tu kena oleh kaedah. Waqad qala ta'ala walaqad karramna bani Adam. Tapi sebab ala suratil adami, kalau ala suratil kal, doa. Ibn Hajar masih berpegang kira ikut kaedah tadi. Amma iza ahbala ma'kulun ma'kulatan kan ahbala saurun bakaratan faja'al wala ala suratil adami fa'inhu tahirun ma'kulun walau hafidhal quran wasara khatiban wasalla bina indal adha jaza an dhahiyya bihi ba'da zalik wa bihi yulghazu fayuqalu lana khatibun salla bina al-aidal akbar wa dhahayna bihi buat masalah. Harus akal. Tak ada masalah mengaji. Kalau mengaji tauhid, dia tahu benda tu. Apa mudah. Walaupun agak baik. Tapi kalau jadi, macam tu ada hukum dia. Ada. Tak tahu. Mengaji lagi macam. Payah macam-macam orang ni dia. Nafsu tak sama. Nasu tak lama. Ada orang dia, dia kerja nak kritik ya. Kritik apa ni. Jadi dia akan ajak anak murid itu. Apa ni? Apa semua? Apa? Sikit-sikit dia tak cuba. Tanggung. Apa kan? Tapi kalau memang dah tak ni, walaupun kurang lah nampak. Tapi mungkin sebab dia nampak benda ni boleh jadi, mana jadi tanggung benda-benda yang baik. Jadi benda tu sebenarnya kita satu tarbiah. Apa? Baik hati anak murid itu. Ada. Apa yang maksud yu'fa anhu kat situ? Ha? Dia kata atas hadiah yu'fa anhu hakadha qala Syekh Ibn Hajar. Dia kata walad tu je najis. Betapa sekalipun di atas rupa anak Adam, tapi dia maafkan. Maafkan dia najis. Maksud dia maafkan dia najis. Dia dua orang lepas. Maksudnya kalau kita sentuh dia walaupun ni, dimaafkan lah. Itu lah. Dia nak menikah apa, mau akan dimaafkan. Jadi, puasa. Tengok.
yu'fa, dia tak dia mengalami najis tapi yu'fa, dimaafkan daripadanya. Habis wa'azmul maitati wa sya'ruha najisun, dan tulang tulang bangkai dan rambulu-bulunya tu, bulu-bulu bangkai tu najisun, najis. Apa tu, tulang je ke? Bulu je ke? Wa kadzal maytatu, ataupun al-maytatu, begitu juga lah bangkai aidan najis. Wa kadzal maytatu aidan najisatun, semua lah bangkai tu semuanya najis lah. Bukan yang kata azmul maytati wa sya'ruha saja, seolah-olah nak apa kat situ saja nak apa nak sakatkan najis pada dua benda tu dah. Apa mayitah pun sama juga. Wa urida biha, dan dikendaki dengannya, dikendaki dengan al-mayitah tu, az-zailatul hayatu ataupun az-zailatul hayati bighairi zakatin syar'iyyah. Apa ni baliknya nak, wa urida biha alladhi tazulu hayatuhu bighairi zakatin syar'iyyah, ataupun ma zalat hayatuhu bighairi zakatin syar'iyyah, apa yang hilang nyawanya dengan bukan dengan apa ni sembelihan syarak. Sebelum kita tengok pada takrif, kita masuk dulu wa'azmul maitati. Wa'azmul maitati, dan tulang bangkai, wa misluhu qarnuha, dan seperti tulang tu tanduknya, wa zuffuha, dan kukunya, wa zilfuha, kuku juga, tapi kuku jenis lain lah, jenis-jenis binatang lah, apa binatang-binatang kan kuku lepa kan lain. Kuku kita ni panggil zufrun, kuku binatang. Zilfun ni macam lembu macam tu, kat silap anak tengok dalam komus balik, tu panggil zilfun. Wa bayduha, dan juga telurnya, tapi dengan syarat illam yatasallab, kalau dia tak kerah. Dia tak kerah ya, kalau kerah tu suci. Fa in tasallaba, kalau ke, maka jika keras, bihai sulau khudima, dengan sekiranya kalau diperap, la farikha, saya menetas ia, bahwa tahirun. Yang menetas lah tahir. Ha? Yang menetas lah tahir. Dia tak? Telok tu? Telok tu. Ha? Apa menetas tu kan jadi anak lah. Memang jadi suci lah. Dia tak boleh dalam kan? Oh tu furuha. Itu tanduk-tanduk mu tu. Maitah-maitah ni kalau ayam ke, lembu ke, apa semua ke, nampak tanduk-tanduk dia pun jadi bangkai juga. Lepas tu nak guna bangkai, nak guna tanduk lembu, nak guna tanduk rusa, nak tanya dulu lah. Tapi tetap tanya lah, maknanya dia tu lah, orang tu mana tahu lah kalau yang mati bukan jalan di sebelah, tu bangkai najis. Lepas tu nak pakai gading gajah najis, tak boleh nak guna, nak kat mimbar nak guna gading. Wabiskuha, wabiskuha, biskuha, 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 maitah, biskul maitah, bisk kasturi, illam yatahayyab liwuku, fa intahayyah lahu wa tahir. Dan maibiskuha ni nak kita kata najis juga, sekiranya dia tak tak bersedia untuk gugur. Kalau dia nak, dah bersedia nak, dia nak gugur dah, itu tahir. Pastul ini apa, darah, darah kejang kat dengan pusat dia tu. Padahlah cara proses-proses ni satu kantung kan, ada satu kantung tu, kantung orang potong, dia akan potong kantung tu, kantung tu yang kalau dia nak jatuh dah, tak apa dia tak jatuh lagi, memang dah tak bersedia nak jatuh lagi, kuat lagi yang mungkin lah, itu tak boleh. Najis. Najis.
Kau dah potong, lepas ambil dalam ni, kau dah peperam macam mana tau. Dan dah tengok tu, dalam video. Buat misk. Bukan semua ada. Bukan semua kijang ada. Yang tengok kita ada lagi tau, ada jenis-jenis kijang. Sebab orang tahu bukan semua kijang ada. Yang kijang ada yang main melawat. Tak tahu tu, Israelia kot. Tak dengar kan? Antara yang menyambut Nabi Adam. Ha, menyambut Nabi Adam. Nah, tu geng-geng tu je dah. Ada pun hak pi selepas tu. Sebab nak benda tu. Tak apa. Tak apa. Sama. Wasya'ruha wa misluhu sufuha wa wabaruha wa rishuha. Semua tu bulu belakang tu. Suf tu bulu macam biri-biri. Wabar ni bulu kerah macam bulu unta. Ha. Bulu yang bulu kerah, bulu unta. Tu kuda nak tahu, kuda boleh jadi ya. Tak pasti rish. Hak bulu bentuk-bentuk lidi tu, bulu-bulu berlidi tu, panggil tu betul-betul kuratur risyah. Kuratur risyah, bulu tang kis. Ha, badminton. Tang kis, sebab risyah, dia punya apa, bulu ayam, bulu itik, burung, ha, tu rish, panggil rish. Ini semua ni sya'ruha, mana bangkai, bangkai kalau, kalau apa, wa sya'ruha, wa misusufu, wa warna. Ha, tu pun semua. Orang Azmul Majati wa sya'ruha najisun. Bulu-bulu dia pun semuanya najis. Tapi kalau dia gugur-gugur tubuh apa ni gugur ketika mana dia hidup, bulu tu suci. Ya. Bulu ayam. Bulu ayam. Apa bulu-bulu binatang-binatang yang tahir ni lah. Binatang-binatang yang boleh dimakan ni. Ada pun kucing dah pula. Okeylah waktu tu lah. Jadi bulu ayam yang gugur semasa dihidup, bulu tu suci. Tapi kalau ayam tu mati, bukan yang sembelih syarak. Bulu je najis. Tak, tak. Ha? Tak. Tak ada najis. Tak ada najis? Tak ada najis. Oh. Dia suci, dia tak suci. Kecuali bulu yang ada pada badan dia. Lepas tu dia jadi bangkai. Ayuh. Tak kira khabar ni dah. Dah time dia dah. Ni dah. Walau syakka halil, walau syukka halil azmu awi sya'ru awi rishu min mudakatin awla fal aslu wa taharatu li anna lalu najisu. Dan najis subisyak wa yahrumu natfu sya'ril hayawan lima fi min ta'dhibi. Haram cabut bulu binatang kerana ada padanya daripada ada padanya pada natfu tu min ta'dhibi daripada menyiksanya. Wa qila bi karahatihi, kata makruh qila lah, tapi yang makruh ni mahmul ala ma law hasala bihi adan yahtamilu adatan. Sekarang ni dia cabut. Tapi kalau ni dah buat guna syambut tu semua kan. Tak apa, tak ada azab. Sebab ni ada ilah dia tak asyik. Wa'admul majlis wa'admul najisun. Muqtada zahir yang kata ay kullun minhuma najisun wa illa fakana muqtada zahir an yakula najisan wa kadhal mayyitatu min zikril am ba'da al-khas li'ifadati najasati baqiyati ajza'iha wa kawlu aydan ay mislul azmi wa sya'ri wa hadha ma'lum min at-tashbih. Wa urida biha bil mayyitah wa gharaduhu min zalika ta'rifuha. Tak ini nak takrif lah apa dia mayyitah. Ai azza'ilatul hayah.
walaysa al murad biha al muttasifata bil maut. Bukanlah yang dimaksudkan dengan apa ni azailatul hayah tu yang bersifat dengan mati mutlaqan, wa illa wa illam naqul dhalik la syamila qawlu apa ni qawluhu in yuradu bi apa ni biha al mutasifah bil maut al mudzakka. Kita dah apa-apa dia beritahu bihoi di takatin syar'iyah. Dah polok lah. Betul kata bukanlah maksudnya al-mutasifatu bil mauti mutlaqan. Maknanya walaysa murad murad biha ay bil mayitah itulah al-mutasifah bil mauti mutlaqan wa illa la syamilan muzakkah. Betul kata azailatul hayah bihoi di takatin syar'iyah. Walaysa murad biha bimayitah al-mutasifatu bil maut. Wa qawluhu bi ghairi dhakatin syar'iyyah ay bi ghairi dhabhin syar'i. Dengan ketiadaan sembelihan syarak. Dengan bahasanya nak taswirkan apa dhabhin syar'iyyah bi ghairi dhabhin syar'i itu sama ada bi alam tu dhaka aslan, sama ada tak disembelih langsung. Terbenar tak disembelih langsung. Au zukiyat ataupun disembelih. Tak mayitah tu lah. Ini bi'tibar mayakun. Auzukiyat zakatan ghaira syar'iyatin. Sembelih tapi sembelihan bukan bahasa syarak. Kazabhi ghairil ma'kul. Kabawalin wahimarin ahli. Wahuwa haramun. Itu semua haram. Walau li'irahati. Walaupun untuk rehat kan dia. Rehat macam mana? Himar kena langgar. Tengok Allah kesiannya himar ni. Ya Allah. Bismillah. Sebab apa bagi cepat mati? Sebab berlaku. Anda kata ada anak. Saya tak tahu kat mana. Malaysia kot. Dulu. Anak ada aksiden ke apa. Tahu dia tengok tu. Usia ingat lah dia tembok. Tembok tu dia bunuh tu. Dia tak sanggup tengok. Ada kat orang fikir macam tu. Li'ihak li'irahati minal hayah. Au li'akhzi jildihi. Ataupun kerana nak ambil. Dia punya jilid. Haram tak boleh. Boleh haram walaupun untuk merehatkan dia ataupun untuk ambil dia punya kulit. Lepas tu tadi kazabhi ghairi makul ataupun kazabhil makul tapi zakatan ghairi syar'iyyatin. Sembelih yang bukan syar'iyyah seperti sembelih yang tak dimakan ataupun sembelih dimakan tapi sembelih yang tidak syar'iyyah. So, contohnya ka azabahu bi'azmin sembelih dengan tulang. Au dhabahu majusiyun majusi sembelih semua api. Kata tadi kita kata ambil tak ada yang majusi kan. Ada kita ambil itu tak apa. Au muhrimun ataupun yang berihram. Ini kena dah mana? Tak makan maksudnya. Tak boleh makan tak ni, tak sah. Okey, jadi zakah wa syar'i. Tapi dengan syaratlah waka au muhrimun waka dan madbuh saidan. Binatang perburuan. Binatang tu binatang perburuan. Binatang bukan perburuan. Taklah. Lepas tu bila dia ditakrifkan apa ni azailatul hayah bi ghairi zakatin syar'iyyah ataupun ma zalat hayatuhu bi ghairi zakatin syar'iyyah maka fala yustasna hina idzin janinul muzakka idza kharaja min batni ummihi maitan li anna zakatahu fi zakati ummihi, maka tidak dikecualikan pada ketika itu hina idz urida biha bil maitah azailatul hayah bi ghairi zakatin syar'iyyah, tidak diistisnakan anak janin, anak dalam perut binatang yang disembelih apabila dia keluar daripada perut ibunya dalam keadaan dia mati. Sebab apa di anda zakat tahu di anda zakat janin itu adalah pada dengan mana kerana tak liliah kerana sembelihan ibu dia, kerana sembelihan itu kerana sembelihan ibu dia, dia dikira sembelihan dia tu dikira dengan sembelihan ibu dia tu.
janin muzakkah alladhi halathu ruh. Ini masalah janin muzakkah, anak yang dalam perut, iaitu yang apa ni, yang halathu ruh, dah ruh dah ada lah, dah masuk dalamnya ruh, jatuh padanya ruh. Wa amma alladhi lam tahul lahu ruh fa huwa mulhaqun bima fi batniha. Adapun yang tidak masuk ruh lagi, maka anak dalam perut tu dia dihubungkan dengan apa yang dalam perut. Maknanya hukumnya seperti hukum benda yang ada dalam kekah-kekah dalam tu lah. Wa yahillu janin, dan halal janin walau fi ada surati kalbin. Dan halal janin tu selama mana walaupun dia kata di atas rupa anjing. Malam nusyahid kalban kalban malam nusyahidul kalb naqta alaihi, sama mana kita tak lihat anjing panjat atas dia, buat dengan dia lah. Ya'na Allah ta'ala qadirun ala an yakhluqal far'a ala khilafi aslihi. Lepas tu idha kharaja min batni ummi maitan, qawluhu idha kharaja min batni ummi maitan ay bisababi mauti ummihi. Dia keluar tu dia mati kerana kerana mak dia mati disembelih. La bisababin akhar, bukan disebabkan dia mati tu disebabkan lain. Dan dia mati tu disebabkan orang sebelah mak dia, disebabkan tu dia mati. Adapun kalau dia mati disebabkan lain, kawaqa'atiha alal ardi, seperti jatuhnya ia, kawaqa'atiha kawaqa'atil alal ardi, seperti jatuhnya mak dia di atas bumi. Hak tu tak kira. Hak tu kalau dia mati disebabkan tu, hak tu dia tak tak apa, tak suci. Amma iza kharaja hayyan, adapun kalau dia keluar dalam keadaan hidup, fa in kana fihi hayatun madbuhatin halla aidan. Kalau dia keluar dalam keadaan hidup tapi ada padanya hayah madbuh, nyawa-nyawa ikan, halal juga, tak perlu disembelih. Wa in kana fi hayatun hayatun mustaqirah, tapi kalau ada padanya hayah mustaqirah, waktu ni fana bunda min dhabhihi, kena sembelih. Ha, jadi kalam kata apa ni zakatul jani zakatul ummihi tu laisa alal itlaq fihi tafsil. Idza kana janin fihi hayatun mustaqirah fala bunda min dhabhihi, au idza kana fihi hayatun madbuh halla, au idza kharaja mayitan kadzalika halla. Lakin la budda an yakuna mautuhu bisababi mauti ummihi, bisababi tamin apa ni, bisababi dhabhi ummihi. Karena zakatahu fi zakati ummihi ai bisababiha. Nampak? Kerana sembelihan yakni itu pada yakni kerana sembelihan ibunya, ai bisababiha, ai bisababi zakati ummiha ummihi. Fa zakatu ummihi zakatun lahu, sembelihan ibu dia tu merupakan sembelihan bagi dia. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam zakatul janin zakatu ummihi, sembelihan janin itu adalah sembelihan ibunya. Maknanya sembelih ibu dia tu kira dia dah sembelih dah. Wa kadza ghayruhu min al mustathnayat al madhkurah fil mabsuutat. Apa ni? Wa kadza ghayruhu wa kadza ghayrul janin wa ghayrul janin kadzalika ay la yustathna aidan. Wa kadza ghayruhu ghayrul janin min al mustasnayat al mazkurah fil mabsuutat, ay begitu juga, ay selain daripada janin itu begitulah juga, maknanya tidak diistisnakan juga. Sebab apa tak diistisnakan? Sebab li adami dukhuli fil mayitah fi ta'rif fi sabiq. Faham itu? Faham. Jadi dia pun begitu juga seperti janin daripada mustasnaya, daripada benda-benda yang yang diistisnakan, yang disebut dalam kitab-kitab besar. Tak sebut dah dalam ta'rif tu, tak diistisnakan dah. Sebab dia tak termasuk pun dalam dalam ta'rif tu. Tak termasuk pun dalam ta'rif tu. Jadi kira boleh lah. Faham kan? Dia bagi contoh tu. Ni perbahasan ni kasaidi.
وقوله من المستثنى أي كصيد الميت بضغطة الجارحة أي ضمتها له في مضيق أو بظفرها وكالبعير النادي أي الشارد إذا رب بالسهم فمات به ونحو ذلك. Di masalah ini dalam bab perburuan, dalam bab perburuan, dalam bab sembelihan, semua itulah masalah binatang yang asalnya tak apa ni jinak, tapi tiba-tiba jadi jadi nat, jadi syarik, jadi garang, tiba-tiba apa semua susah nak ni dia, maka dilempar dibalik dengan panah itu tu, tu dia mati dengan sebab panahan tu, bukan kena sembelih. Tu tak termasuk dalam takrif ni, tak dikira sebagai bangkai. Boleh. Ataupun binatang perburuan, kita hantar binatang perburuan tekam, tekam apa ni, binatang-binatang yang boleh dimakan tu, maka mati binatang tu dengan sebab terkaman tu, dengan sebab apa ni, himpitan binatang perburuan tu, pun dengan sebab kuku dia pun sama juga. Nah tu dikira sebagai binatang. Kalau hidup lagi kena sembelih. Summa, summa istasna min sya'ril mayitah bikaulihi. Ada bikaulihi tak? Mana? Summa istasna. Lepas tadi ya, maksud tak? Tak ada. Ha? Summa istasna min sya'rihi, min sya'ril mayitati bikaulihi. Mana kau lihi? Summa istasna min sya'ril maytati. Tengok dalam syarah tu. Summa istasna min sya'ril maytati bikaulihi. Tak ada dia bikaulihi tu lah ya. Tak nak tanya. Bikaulihi kan tanya, ada bab dah. Tak ada. Syari maitati titik abi kaulihi. Dan ni summa istasna min sya'ril maitati kaulahu. Jadi itu kan istisna perkataannya daripada akan perkataannya ilal adami bi kaulihi. Tengok dalam tabaah tu. Dalam darul minhaj. Tak ada kaulahu. Kaulahu itu min sya'ril maitati titik. Lepas tu kaulahu ilal adamiyya. Dia titik itu Lepas min sya'ril maitati titik. Kan dia titik di kaulahu. Situ kaulahu min sya'ri. Maksudnya min sya'ril maitati akan kaulahu, kan perkataannya, iaitu ilal adami. Contoh apa? Ayat fa'inna sya'ruhu tahirun kamaitatihi. Misalnya kemudian dia istisna' daripada sya'rin maitah. Soalannya istisna' tu daripada rambut je. Kata so, masa sahamnya sya'rin maitih zahiru sani'ihi, zahir apa yang dia buat ni, sya'rin buat ni anal istisna' minal sya'ri faqat ma'ana zahir kalam min musannif anal istisna' minal agni wa sya'ri ma'an ala anal hukma laisa qasiran alaihima. Lebih lagi hukum tu bukanlah apa ni sakat pada kedua-dua tu nya. Bal maitatul adami qahiratun bi jami' ajza'iha kama asyara ilahi syar'i bi qali kamaitatihi. Fa inna sya'ru tahirun kamaitatihi. Seperti mana bangkai dia juga lah. Bangkai dia pun aksu suci. Qala ta'ala wa laqad karamna bani adam. Dan sungguh dan dengan sesungguhnya kami telah apa ni muliakan anak-anak Adam. Wa qadiyyatuhu, wa qadiyyatu takrim. Maka faham daripada takrim tu anda yang jusa bil maut. Maksudnya dia tak, anak Adam tu tak jadi najis dengan mati. Wa qala sallallahu alaihi wasallam subhanallah al mu'min la yanjus hayyan wala maitan. Ini kata pada Abu Hurairah ni. Hadis ni.
Dan subhanallah, kata al-mu'min tidak jadi suci, tidak jadi najis tiga hidup dan tiga mati. Wal mu'min laisa biqaidin bal al-kafiru kadzalik. Sebab ni ada satu hadis Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, dia berjunuk. Lepas tu dia balik, dia berjunuk, dia balik pergi mandi tu. Tengok tempat ni Syekh Rasulullah tengok dia tak ada. So dia main balik. So tu tanya lah, bagaimana ni aku tadi berjunuk, aku berjunuk tadi apa semua dah. Dia tak mahu doa Rasulullah nak berjunuk apa semua, semua. Subhanallah, al-mu'min lah yang jus. Hanya Allah yang jus. Lepas tu kalau kata, kalau kata kafir pun sekali, habis firman Allah Ta'ala tu, kata apa? Allah kalau Ta'ala inna ma'am syurikina anna ma'am syurikuna najasun wa'alamu najasatu li'atikot dan najasatu li'abdan wa misru adami al-jin wal malak bina anada anna malaikat sahamun kafifah bina atas pendapat yang mengatakan malaikat di ajsam kafifah yang pertama ajsam kafifah walhaq anahum ajsam kafifah li'anahum ajsam nuraniyah dan yang berkalahum ba'damatim suratun wa misru ila ajsamaku wal jarad dan misruhul adami ini fi adami adami akan adami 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 dajasati main tatihi tu asamak wal jarawat. Wallahu a'lam. Fasl fi bayani ma yahrumu muslimanu min al-awani wa ma yajuz. Jadi kalau sight, kalau tembak tu dia masalah tadi daripada mustahniyat. Okey. Kalau yang tu dia mati, dia ditembak. Buat. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Sebenarnya tak faham. Soalan. Macam masalah tadi apa. Yang dalam ni dia bagi contoh macam apa. Contoh macam anjing beruan kan. Dia tangkap atau mati malam tu. Jadi binatang tu. Binatang tu mati. Binatang mati. Yang diburu tu mati. Okey. Ya. Jadi kalau dia tembak dia. Kalau tembak dia. Kalau tembok binatang tu. Boleh. Tembok mati tu kan. Tembok mati tu kan. Boleh. Boleh. Tapi tembok ni kena tanya tadi dengan pistol. Dengan pistol. Dengan pistol. Apa? Pistol tak boleh. Dia kena sesuatu yang melukakan. Macam mana? Dia kena sesuatu yang melukakan. Kalau pistol tak, pistol sebab depan dia tumpul. Dia pergi dengan kekuatan. Pak itu dia kena satu yang pak dia melukau kan. Pistol tak boleh, bersandar tak boleh. Yang nak buat bersandar boleh, tapi kena kena sebelah. Yang dobit binatang tu jadi halal. Macam mana dobit ni mesti benda tajam kan? Benda tajam. Benda tajam. Kalau jika tajam dia melukau kan. Kalau pistol, pistol tak. Sebab pistol dia dengan ada panah dia lagi. Dengan apa, dengan kekuatan dia pergi lagi. Yang tu pun ada agak kekuatan. Tapi dia lebih pada macam mana tak? Menghancurkan. Kalau tengok ada ambil apa, oh sana sekarang Yusuf 2 dalam Yusuf 2 kalau pistol tu tak boleh sebab itu. Ahkam as-sayd. Ya. Aimah. Udhiyah.
Nah, kami 602. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Tak apa-apa dah sebut kan, buat masalah kalau matang datang terjatuh dalam satu lubang contohnya. Kata kalau biar memang dia akan mati lah. Tak payah buat naik. Antara helah dia kita cucuk dia. Helah, helah bunuh terus ya. Mereka bunuh helah tu susah nak bawa, nak bawa naik. Dan misalnya dia mati dengan disebabkan kita punya cucuk tu lah. Maka mati, maka mati disebabkan dia jatuh. Ini cucuk lah. Jatuh tak boleh lah. Yang depan tu ni orang sihat. Ha? Ni orang sihat. Ni jauh ayat. Dia diusir dekat tempat yang ada darah je. Nanti letak balik tu dia buka hijau. Nak ambil anak punya ayah ni. Dekat ni tepi tingkap. Tak tahu ni. Mati je. Thank you.
kita illa bisini wa zufur zufri yang mana tu tadi ayat kedua lah perkataan tu abang apa? Nak saik tu kan dengan syarat okay. Yuk ayat dekat lah. يبي مسكن أي بكل محدد أي أنه أسرع في إزهاق الروح وخرج به المسكن كبندق الرصاص والتين والسهم بلا نصر nak pandang tapi tak ada depan tu mesti tajam walau ma'a muhaddad ni walau ma'a tajam nusul ini bukan lawaya ni walau walau ma'a muhaddad walaupun berserta dengan satu benda yang tajam bila nusulin tapi ada benda yang tajam campur sekali dua-dua sekali yahrumul maktulu bihi li'anna al-maktubu masa' li'anna al-maktubu mawqudatun dibangkai fa'innaha innaha ma kutila ma kutila bi musaqqalin kashita khashabin wa hajarin wa nahwihima mimma la hadda lahu wa inama harum al maktubihi ma al muhaddad kasahmin wa banduqah taghliban lil muharram. Tak boleh walaupun dia sekali sebenarnya dia guna satu benda yang muhaddad satu benda yang tak muhaddad pergi hantar sekali dua-dua kena tak boleh juga takliban lil haram kan kalau bercampur haram dengan halal taklib yang haram macam maqudah ni bangkai lah fa'inna maqudah maqudah lebih mustaqal yang di apa yang dibunuh dengan benda berat. Kabun tukir rasa suwati peluru tanah ataupun wasahmin bila nasun pisau belakang tu memegang kan itu kita panggil nasun kita panggil nasulun tak boleh. Kita jangan
buat masalah kalau kalau peluru tu tajam. Allahuakbar. Tu kena ni. Tapi tema apa walhasil anal marmi bil bunduk la yahil illa in tudraq fihi hayaa alhayat almustaqirah wa yuzakka wa anna ar-ramya jaizun ala tafsil almazkur. Wal kalam fi maqamaini khilafan liman ajmal al kalam wa qala inna ar-ramya bil bunduk haram. Nah, tak ada ni. Itu. Bunduk boleh ni. Ada. Bunduk. Bunduk. Kenapa? Itu. Kena bagi ada hamster kerah boleh. Bismillah. Jadi datang tak nanti tak buat.